Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baik, em um Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin ada uh, di kalangan anak murid yang bersama kita pada hari ini, para guru dan juga mungkin uh, ibu bapa eh yang menonton uh, siaran langsung kita pada petang ini. Dan hari ini kita bersiaran secara langsung uh, dari Star Smart TV, Sekolah Kebangsaan Temenggung Abdul Rahman, Segamat, Johor uh, bagi program Jaringan dan Jalinan ya bersama Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Okey. <coughs> dan uh, hari ini saya Cikgu Faradila binti Mohammad Hamdan Uh, dari Sekolah Kebangsaan uh, Bandar Penawar 2 um, akan uh, selaku moderator anda pada hari ini untuk webinar kita pada hari ini iaitu webinar asas rekaan grafik. Jadi adik-adik mungkin saya dapatkan sedikit engagement uh, yang baru masuk ya boleh nyatakan uh, dari sekolah mana, dari daerah mana dan kalau ada dari luar Johor eh, Atau ataupun dari negeri lain kita alu-alukan kehadiran anda semua selamat datang ke Johor Darul Takzim uh, macam tu kan. Okey dan uh, untuk hari ini uh, sementara kita tunggu uh, mungkin ada beberapa uh, taklimat dah, ataupun beberapa perkara yang saya akan tekankan sebentar lagi. Okey, iaitu yang pertama uh, penonton boleh ajukan soalan di ruangan chat uh, YouTube. Okey, uh, dan uh, kita akan pilih nanti secara rawak. Dan untuk soalan-soalan itu dijawab oleh penceramah kita Okey, jangan ke mana-mana sebab penceramah kita hari ini Bukan calang-calang orangnya Okey, dan juga soalan juga kita akan buka lah ya Mengikut kesesuaian masa nanti Kalau sempat 10 minit terakhir Okey, dan pautan borang kehadiran juga Kita akan berikan di akhir siaran nanti Dan kita akan buka selama satu jam sahaja Okey, untuk borang tersebut Okey, jadi adik-adik boleh berikan tumpuan dan perhatian Okay. Uh, untuk uh, sesi webinar ini kerana uh, ini adalah persediaan ya. Uh, dia ada untuk uh, pertandingan reka bentuk poster digital delima dua poin kosong. Yang sedang uh, ataupun kita akan adakan sepanjang tempoh ini dan jangan lupa kita juga akan ada bengkel pada hari Rabu nanti uh, untuk hands on lah ya mengikut tema dan tahap masing-masing. Jadi uh, kerana itulah perlu berikan tumpuan sepenuhnya. Okay. Uh, dan saya rasa saya tak perlu melengah-lengahkan masa lagi ya. Uh, penceramah mungkin dah tak sabar-sabar nak memberikan pelbagai uh, input-inputnya lah ya. Okey. Uh, jadi suka untuk saya memperkenalkan uh, tuan penceramah kita terlebih dahulu iaitu Dr. Syahrudin Mat Saleh. Uh, berasal dari Benut Pontian eh. Orang Pontian ni. Eh. Okey. Uh, pendidikan beliau mendapat sejana muda seni reka dan seni lukis grafik daripada Universiti Teknologi Mara uh, pada tahun 2000. Kemudian beliau melanjutkan pelajaran dalam bidang sarjana teknologi pendidikan dari University Technology Malaysia UTM pada tahun 2006 dan dalam bidang doktor Farsafah ya teknologi juga dalam teknolo teknologi pendidikan University Technology Malaysia UTM tahun 2012. Okey dan sekarang beliau adalah seorang Pesyarah kanan Sekolah Pendidikan, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan di University Technology Malaysia. Okey selamat datang Dr. Okey. Mana doktor? Ya, yeah, yeah, ya okay, ada. Ada, ada. Okay, Selamat datang. <laughs> Okey, baik. Uh, terima kasih doktor kerana sudi bersama kita pada hari ini. Uh, jadi uh, saya rasa doktor pun dah tak sabar-sabar dan mungkin nanti kita akan pilih soalan lah ya. Kalau boleh, uh, nanti saya minta doktor untuk menjawab lah. Boleh doktor ya? Okey, jadi tanpa menengahkan masa, saya serahkan flow majlis ni pada doktor lah. Okey, silakan doktor Syarudin. Okey, terima kasih cikgu Farah Adila Okey, atas pengenalan tu. So assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera pada semua yang menonton secara live ni berdebar pula rasanya sebab live kat YouTube ni first time saya live kat YouTube <laughs> selalu live dekat Webex ataupun Google Meet sahaja Okay so uh, uh, untuk uh, untuk hari ini uh, saya akan uh, memperkenalkanlah konsep asas grafik So untuk untuk sebenarnya untuk pengetahuan untuk pengetahuan apa uh, asas saja eh kita tak pergi mendalam kepada setiap elemen lah okey sebab kalau nak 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 mendalami elemen grafik prinsip grafik tu lah, kena kena ambil sajana sajana muda macam saya, lah seni dan seni reka <laughs> okey uh, so saya mulakan Okay so uh, Boleh tengok lah slide saya Okay uh, Apa itu konsep uh, grafik so, Secara pengenalannya uh, grafik ni Perkataan grafik ni sebenarnya Daripada perkataan Greek Okay uh, dikenali sebagai grafikos uh, Okay uh, Bererti atau berbebatnya Bermaksud lukisan lah okay, So lukisan ni uh, uh, Pada peringkat awal dulu lah Kalau kita tengok dulu uh, Masa prasejarah dulu lukisan tu Dilukis dalam kat dinding-dinding gua kan Okay So untuk tujuan komunikasi Okay So uh, Dan grafik ni sebenarnya Kombinasi ataupun gabungan gambar-gambar Tak kisahlah gambar tu berbentuk lukisan ke Gambar sebenar ke dan sebagainya uh, Bersama dengan lambang ataupun simbol Huruf Angka Perkataan Lakaran atau lukisan tadi yang saya sebutkan eh so dalam menyampaikan sesuatu maklumat. Okay so saya difahamkan uh, tujuan uh, apa webinar ni adalah untuk secara asas apa itu grafik untuk masuk pertandingan poster, betul kan? Okay so nanti kita saya tunjukkanlah uh, tips dan uh, apa dan contoh-contoh uh, uh, apa rekaan, eh? rekaan poster eh. So grafik ni adalah satu bentuk komunikasi yang menggunakan teks dan gambar ataupun mungkin kadang-kadang pada peringkat awal dulu hanya gambar saja. Okey tapi oleh kerana gambar saja mungkin tak cukup tak cukup jitu ataupun maklumat yang ingin kita sampaikan tu tak tepat sebab mungkin ada interpretasi uh, masing-masing. Okey gambar ni contohnya kalau tunjukkan gambar perahu. Okey mungkin gambar perahu tu mungkin apa oh, dia dia masuk perahu tu hanya sebagai pengangkutan. Ada juga orang lain tengok perahu tu sebagai oh uh, digunakan untuk tujuan menangkap ikan dan sebagainya. Okey ataupun mungkin perahu tu hanya untuk uh, Ditahu diketahui perahu tu berada di sungai ataupun pantai. Okey so mungkin kalau ada gambar saja mungkin banyak interpretasi. Tapi bila gambar dengan teks, so informasi itu lebih tepat. Okey kalau contohnya perahu tadi tu nak menunjukkan Uh, sebagai uh, apa? Uh, alat pengangkutan So mungkin ada perkataan Perahu jenis apa Kemudian digunakan untuk tujuan apa Okay so lagilah maklumat tu Grafik tu lebih Lebih jitu Okay so itu secara keseluruhan Tentang apa itu grafik eh? Okay uh, Pada yang dah tahu mungkin dah tahu <laughs> Dia dah tahu lah nama pun dah tahu kan uh, Pada yang belum tahu So ada beberapa jenis grafik Okay. Uh, dan uh, dua kategori sebenarnya. Eh, dua kategori grafik. Iaitu yang kita panggil image raster dan image vector. Okay. Dua kategori grafik. Apa itu image raster? Okay. Image raster ni image gambar sebenar. Okay. Manakala image vector ni image yang apa ni grafik yang dihasilkan menggunakan komputer. Okey. So itu kita panggil image vector. Okey kalau kita uh, saya tunjukkan nanti lah contoh eh. So itu ada dua jenis, dua kategori grafik iaitu jenis image raster yang berasaskan pixel. Okey. Jika kita bersarkan, kita drag gambar tu bersarkan, kalau nampak bergerigi di hujung contohnya lah kalau hujung baju kita nampak di hujung baju tu nampak berpetak-petak itu kita panggil pixel lah. So dia akan pecah-pecah kalau resolusi dia rendah. Berbanding kalau image uh, vector ni ha, kalau kita besarkan sebesar-besar alam pun image tu akan nampak cantik lagi. Okay. So itu beza kedua-duanya lah. So nanti selepas slide ni ada saya tunjukkan contoh eh. So mungkin pada yang baru mengenali apa itu grafik. Okay. Kalau siapa yang dah dah faham tu uh, baguslah eh. So kemudian uh, dia ada format lagi. Uh, setiap file eh, setiap jenis file tu ada format uh, untuk kita simpan. Okay, contohnya kalau gambar selalunya, eh, kalau gambar yang kita ambil daripada kamera digital ataupun masih sekarang handphone, eh, kita ambil gambar daripada handphone selalunya dia akan berformat JPG okay, JPEG, kita panggil JPEG lah ataupun JPEG, benda yang sama okay, ada yang panggil JPG atau juga ada yang juga yang panggil JPEG JPEG okay, ha, itu selalunya format yang biasa kita jumpa okay. Uh, kemudian format gambar yang sebenar saya pergi ke PNG eh, dulu eh. Uh, GIF tu saya skip dulu So PNG dengan JPEG ni lebih kurang sama. Dia menyokong warna yang sehingga berjuta-juta warna. Okey berbanding GIF, GIF hanya 256 warna. Itu paling maksimum. So selalunya kebanyakan uh, uh, gambar yang berformatkan GIF ni selalunya bentuk-bentuk ikon. Okey sebab dia kecil saja eh ataupun bentuk-bentuk simbol. Okay, So dan jangan keliru. Uh, GIF ni pula ada dua dua jenis. Satu jenis yang gambar statik dan satu lagi jenis gambar uh, bentuk animasi. Uh, GIF animation. Kalau siapa yang uh, pernah terjumpa uh, GIF animation. So bentuk kartun yang bergerak ringkas. Bukan animation yang yang kompleks eh. Dia jenis kartun uh, yang ringkas saja pergerakan ke kiri ke kanan contoh gitu eh. So ini dua jenis uh, uh, file, uh, format file yang sering kita jumpa kalau kita muat turun gambar daripada internet JPEG ataupun PNG. Okay, manakala TIFF, RAW dan PSD uh, ini pun antara format-format ni lah. Format-format grafik bentuk uh, kategori raster. Eh. Uh, pada peringkat awal dulu TIFF uh, antara format terbaik lah sebelum waktu tu dah ada JPEG tapi uh, dulu proses nak printing dulu selalu uh, mereka akan save sebagai TIFF. Okay. Uh, RAW ni jenis yang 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 data mentah lah tapi size file agak besar. PSD pun sama juga. PSD ni lebih kepada siapa yang biasa mendengar Adobe Photoshop. So inilah file dia, eh? PSD. So, kedua-dua ni seperti saya katakan eh? kalau kita muat turun gambar daripada internet, selalunya bentuk JPEG dan GIF, eh, PNG. Sebab apa? Sebab kedua-duanya size file kecil, tetapi kualiti gambar tu mencukupi untuk dilihat oleh mata kasar kita. Eh. Okay. Yang lain ni agak file besar. Ha, GIF fail kecil tapi seperti saya katakanlah dia hanya boleh support sehingga 256 warna. Warna ni tak berapa cantiklah kalau untuk kita gunakan sebagai gambar foto. Okey, manakala image vector, okey image vector dia akan berformat .pdf. Okey. .pdf ni sekarang ni universal. Gambar raster pun boleh kita save sebagai PDF eh. So kita bercerita tentang vector image. So di format dia PDF .eps .ai .ai ni sama adik beradik sepupu sepapat dengan Adobe Photoshop. Tapi Adobe Photoshop kita gunakan untuk edit gambar sebenar. Kalau nak edit gambar image vector, kita gunakan Adobe Illustrator. Okey dan .svg. Okey, kalau misal katalah siap bila kita buka Adobe Illustrator ni, kita buat lukisan-lukisan, kemudian kita nak save dan selalunya kita boleh save sebagai AI ataupun .svg ataupun EPS ataupun .pdf. Okey, dan kita boleh convert image vector ni kepada format yang ke atas ni tapi dia akan jadi grafiklah. Ha so bila kita besarkan dia still jadi pecah. Kalau dia tak nak pecah, so kita gunakan yang format di bawah ini. Okey, kemudian sistem warna, sistem warna untuk grafik ni dia ada dua iaitu CMYK dan RGB. So bergantung kepada kat mana kita nak grafik terakhir kita tu eh kat mana kita nak kita nak buat apa contohnya kalau kita nak untuk printing dalam jumlah yang besar so kita perlu mode grafik tu kita perlu, perlu pilih CMYK tapi kalau untuk paparan elektronik saja di media sosial so kita just boleh gunakan RGB okey tapi ini tak ada isu besarlah cuma saya nak nak bercerita tentang kedua-dua jenis Uh, mode grafik eh mode warna eh, untuk tujuan uh, mereka bentuk grafik. Okay, so ini dia dua kategori grafik dan berserta format-format bila kita nak convert kepada uh, produk terakhir. Eh. Contohnya poster, eh. poster yang terakhir. Dah siap, dah design. So kita nak save sebagai apa? Bergantung kepada kehendak uh, penganjur. Okay, so itu bagi cerita tentang jenis dan format grafik. So ini yang saya katakan tadi, raster uh, jika dibandingkan dengan vektor. Eh. So vektor ni contohnya kalau kita zoom in pada bucu ataupun di tepi gambar kita, lihat. Dia memang akan smooth. Dan kita boleh besarkan sebesar-besar. Ikutlah sesuai dengan tak ada sebesar alam. Eh. Ha, kalau kita buat poster A, size A3 tu maksudnya sebesar A3 pun gambar dia akan sharp berbanding image rate raster. Okay, kalau kita zoom in betul-betul, dia akan nampak bergerigi di hujung eh. So pengalaman saya bekerja di syarikat grafik dulu, dia memang ada kanta khas. Okay. Dia kanta khas, dia akan uh, waktu tu art director saya, bila saya print output apa ni design dia akan tengok menggunakan kanta tu untuk melihat inilah kalau kita kalau kita kata gambar tu pecah ke tidak macam itulah hmm. doktor ya? betul eh ya yeah. Yeah. <laughs> doktor mungkin saya mencelah sikit lah sebab yeah. uh, Sekarang kita ada lebih kurang 370 Orang yang sedang menonton jadi mungkin Saya sambil-sambil uh, doktor memberikan uh, Input eh Jadi uh, adik-adik yeah. uh, dan para guru Ataupun ibu bapa yang menonton kalau ada sebarang Persoalan uh, boleh tuliskan di ruangan Chat ya uh, nanti kita akan bacakan Ataupun kita boleh minta doktor jawab lah kita serahkan Pada yang pakar menjawab boleh ya <laughs> Okay <laughs> boleh uh, drop soalan Dulu okay nanti saya akan pilih okay, Teruskan doktor Okay So seperti kat lah kalau kita nak melihat kualiti tu kena gunakan kanta pembesar eh uh, dan kena lihat betul-betul dekat-dekat kepada artwork kita tu untuk melihat uh, pixel dia tu kalau pixel dia tak nampak ketara sangat so maksudnya kita boleh proceed untuk printing. So ini ke bezalah kedua-dua antara image vector dengan image raster. Okay, kita dah berkenalan dengan asas uh, apa itu grafik, kemudian jenis dia dan format dia. So sebenarnya dalam mereka bentuk apa pun eh. Semua nak mereka bentuk poster ke, kulit buku ke, malah persembahan dalam powerpoint pun eh. So dia ada prinsip. Okay. So pada peringkat awal dulu masa saya sambung uh, sajana muda sekitar tahun 96 hingga tahun 2000 saya graduation di UITM Lendu. So sebenarnya ada tujuh, eh, pada peringkat awal tu lah ada tujuh prinsip. Tapi kalau siapa sekarang ni Google dekat kat Google, tanya kat Google ataupun type dekat ruangan Google tu, nanti keluar macam-macam. Okay. <laughs> ada sampai sebab sampai 12 uh, prinsip uh, prinsip uh, grafik ni. Tapi jangan risau okay so dia just prinsip saja kalau kita tak ikut tak berdosa tak ada salahnya cuma kita gunakan prinsip ni untuk kita jadikan panduan untuk mereka bentuk grafik eh so ini tujuh antara yang utamalah sebenarnya ada lagi yang yang lain uh, yang tak ada dalam ni ada ritma rhythm uh, rhythm pattern ataupun corak kemudian ada movement okay so mungkin saya tak sentuh lagi tu eh so saya sentuh yang yang utama saja eh so yang pertama keseimbangan ah, balance so setiap raka, uh, rekaan kita perlu ada uh, balance lah so dia ada dua kategori balance iaitu balance symmetrical dengan asymmetrical okey nampak seimbang okey dan uh, untuk pengetahuan semua uh, grafik ni Reka reka bentuk grafik ni satu benda yang subjektif, eh? ha. so mungkin orang ni tengok cantik, ha. orang lain tengok tak cantik, ha. so jangan risau, buat saja. Yang penting, yang sebenarnya apa yang maklumat yang kita ingin sampaikan tu sampai. Okay, so first kesimbangan, so kesimbangan dari segi macam-macam lah kedudukan, teks uh, kita, kedudukan gambar kita, ikon kita dan sebagainya dalam satu rekaan. Kemudian ada pengulangan. Kadang-kadang kita perlu pengulangan repetition. Eh? So dan pengulangan ni pun boleh dikaitkan dengan movement. Kalau nak tunjukkan pergerakan tadi saya katakan ada lagi elemen-elemen. Eh, ada lagi prinsip-prinsip grafik yang lain iaitu movement. So dalam movement ni kita boleh juga melakukan pengulangan. Okey seperti corak. dan berkaitan juga dengan corak. Pasti tu saya katakan dia ada sangkut-paut di antara satu sama lain prinsip grafik ni Okay, dan boleh dalam satu rekaan poster Sebenarnya boleh kita gunakan kesemua ataupun sebahagian, Okay, so dia selalu saling berkaitan eh? Okay, uh, selalunya yang saya selalu streskan kepada pelajar saya Mesti kontras Okay, uh, apa itu kontras? Uh, maklumat kita contohnya lah Teks kita tu mudah dibaca. Janganlah gunakan latar belakang contohnyalah warna hijau muda. Kemudian teks kita tu warna hijau tua sedikit. Ha, tak kontras. So mesti kontras antara latar belakang dengan maklumat kita supaya mesej yang ingin kita sampaikan tu sampai dengan tepat dan tepat <coughs> dengan tepat dengan jelas. Okey? So itu nama kontras. Kemudian kepabagiannya eh, variety. Ha, so mungkin boleh berbagaikan elemen-elemen dalam design kita tu. contohnya kita mungkin gunakan satu jenis font. Okey? Dan siapa sedia maklum font tu kadang-kadang ada bold, ada itali, ada underline dan sebagainya. So kita boleh gunakan jangan gunakan font jenis satu dalam satu design jangan gunakan font terlalu banyak. Kejap Times Roman, kejap Arial, kejap Helvetica. Okey kalau boleh gunakan satu atau dua jenis saja Ataupun gunakan satu saja Tapi style dia banyak-banyak Contohnya lah Tajuk kita bowl ha, Kita gunakan bold. Lepas tu isi kita gunakan Regular dan sebagainya So itu masuk variety eh. okay, Kemudian unity Kesatuan Ini ha, saya katakan saling berkaitan okay, Kesatuan apa, unity Di antara elemen-elemen ni Kemudian yang keenam Ketegasan Apa yang ingin kita sampaikan dia dia tepat jitu dan tepat apa ni uh, cepat orang pengguna uh, bila melihat poster kita itu nak tegasan. kemudian harmoni uh, harmoni pun memainkan peranan juga so supaya design kita tu cantik saja okey uh, gunakan contohnya lah. gunakan tema berwarna biru so elemen kita tu dalam design kita dalam poster kita tu Uh, kita gunakan warna biru semua. Uh, biru cair, biru tua dan sebagainya lah. Kalau ada gambar apa ni, ada warna lain pun kita gunakan untuk tujuan ketegasan. Ah, uh, saya kata tadi ketegasannya apa maklumat yang ingin kita sampaikan. Okey, so ini prinsip grafik. Okey. So seperti saya katakan awal-awal tadi kita jadikan panduan. Tak gunakan dalam uh, kita punya design pun tak apa, tapi kita jadikan dia sebagai panduan untuk mereka bentuk poster yang kita nak masuk pertandingan ni. So semua nak nak menang kan? Ha, so mestilah uh, kita buat design poster tu nak yang terbaik. Okay. So kemudian uh, ini eh, prinsip grafik Okay. Kalau tak tak guna dalam dalam apa ni direka bentuk uh, poster kita tak berdosa eh tak jadi masalah kita jadikan panduan saja untuk mendapatkan uh, uh, reka bentuk poster yang menarik Okey dan menarik perhatian pengguna lah. Okey kemudian elemen grafik yang boleh kita gunakan dalam mereka bentuk grafik, mereka bentuk poster. Okey, antaranya ruang. Okey, ha ni pun nanti saya tunjukkan contoh. Jangan terlalu padat semua, maklumat semua banyak maklumat, semua di nak di nak dalam satu poster tu perlu ada ruang antara setiap maklumat supaya mudah dibaca oleh pengguna ataupun penonton. Eh. Garisan, line-line lah mesti -line, selalu kita gunakan untuk petunjuk arah okay. dan ada berbanyak jenis garisan, ada bold, ada nipis dan sebagainya. rupa, form dan bentuk shape. ini dua-dua benda yang berbeza. Eh. Bentuk ni lebih kepada macam 2D Rupa ni macam form lah, macam bentuk 3D Okay, so itu beza antara kedua-duanya Okay, texture Kadang-kadang kita perlu gunakan texture Okay, untuk menarik perhatian uh, Untuk memberi keunikan ke dalam uh, reka bentuk grafik kita So, uh, texture ni antara yang jarang saya gunakan dalam reka bentuk saya lah Kecuali memang ada permintaan Pada pelanggan Aa, Dia cakap memang Buku dia tu cover buku tu Dia nak ada macam uh, texture ha, Terpaksalah Kita design benda tu Dan menggunakan uh, Special colour eh, Untuk menghasilkan texture ni Kemudian size okay, Ada kecil ada besar okay, uh, Penggunaan contohnya Grafik elemen grafik ni Nau, Elemen saya letakkan Size besar Dan grafik tu size kecil So kita mainkan dari segi saiz tak kisahlah sama ada dari segi teks ataupun objek yang ada dalam poster kita. Kemudian warna lah. Okay, warna antara yang penting. So kalau design kita tu tak ada warna memanglah orang tak akan lihat. Okay, so ini adalah elemen-elemen yang kita mungkin gunakan dalam mereka bentuk grafik kita terutamanya poster. Okay, tadi prinsip dan ini elemen. Okay, so mungkin kalau saya terangkan ni ada tujuh lah seperti saya katakan ada ada tambahan lagi yang lain mungkin agak mengelirukan. So sebenarnya boleh kita ringkaskan, okay, prinsip-prinsip asas grafik ini, okay, yang pertama prinsip yang mudah, okay, visual yang ditayangkan taklah dihadkan dalam uh, dalam satu apa, apa ni uh, design tu hanya satu idea saja. Okey. Okey dan kalau terlalu banyak sangat uh, mungkin akan mengelirukan uh, penonton ataupun orang yang melihat poster kita. Okey, uh, saya faham. Okey. Saya so, katakan katalah <coughs> buat poster tu ada ada tujuh elemen yang perlu ada dalam poster tu. Uh, kita nak tunjukkan tujuh perkara-perkara penting contohnya lah. So Ambil yang paling dominan dalam idea tu dan gunakan itu sahaja. Tak perlulah nak letakkan tujuh-tujuh gambar. Itu yang saya masukkan eh. So memudahkan eh. So ambil elemen yang paling menonjol kita jadikan sebagai mungkin latar belakang ataupun yang paling besar dalam design kita. Okey dan hadkan perkataan-perkataan yang tayangkan dalam dalam 15 hingga 20 perkataan dalam satu tayangan visual. Ha, ini pun selalunya dikaitkan dengan Persembahan elektronik eh. So dia panggil enam kali enam. Satu baris ada enam perkataan dan ada enam poin dalam satu powerpoint lah. Itu dari segi persembahan lah. Itu lain pula tapi kalau untuk tujuan grafik ni kalau boleh jangan terlalu panjang. Okey. Cukup sekadar pengguna boleh melihat apa yang uh, maklumat yang ingin kita, kita sampaikan. Okey, lukisan dah jelas dan terang. Ha, ini saya berkaitan dengan kontras tadi. Okey, dan berkaitan juga dengan outline. Tengok. Line tadi, eh. So, mungkin boleh gunakan uh, uh, apa? size untuk setiap garisan tu, eh. Ada yang tebal, ada yang nipis. Okey, dan visual yang mengandungi sedikit elemen adalah lebih baik kerana mudah dilihat dan jelas. Oh, ini, ha, ini berkaitan dengan simplicity tadi. Ha, ini saya katakan ni ada pula yang uh, apa ni? prinsip grafik. Ha, ini simple. ini before tengok. Bayangkan yang yang terlalu complicated dan so far yang disimplekan. Okay. So lebih menarik yang nampak yang lebih simple. Okay kemudian uh, itu prinsip asas, asas ataupun yang mudah. Uh, kalau kita ambil tadi itu prinsip penyatuan. Okay. Uh, mungkin dalam satu satu tu maklumat yang disampaikan dalam poster tu mungkin seperti kata lah gambar tadi tu eh gambar tu tak cukup sekadar gambar kena ada elemen-elemen lain contohnya perkataan ataupun ada perkataan banyak perkataan tapi nak kaitkan perkataan tu dengan grafik mungkin kita boleh gunakan simbol dan sebagainya lah nanti ada contoh saya saya akan tunjukkan dan penyata nampak depa lain menggunakan anak ah, panah tadilah ah, nak gunakan ikon atau simbol eh dan betul-betul tertentu Uh, ataupun warna dan sebagainya lah Okay so ini bentuk variety. maksudnya kita gunakan pelbagai Kalau uh, guna prinsip Unity, kesatuan tak Semuanya sama saja ha, Kesatuan ni pun ada berkaitan Dengan tema sesuatu Poster yang kita gunakan Okay uh, Mungkin siapa yang dengar ni mungkin agak Agak Banyaknya benda, benda yang kita nak fikirkan Tapi jangan risau Canva dah sediakan template. Cuma kita tambah. tambah maklumat. Uh, tukar maklumat saja. Betul. Ya. Yeah. Okey, saya mungkin nampak ada soalan tadi tapi kena kena patah balik sikit lah ya. Mungkin soalan tadi ialah bertanya bagaimana nak membezakan register dan vektor tadi. Uh, patah balik soalan tadi. Ha -ha. Boleh tak? nak membezakan tu kena lihat dia punya warna lah. Kan macam ni kan susah nak bezakan lah. Ha, kena kena besarkan gambar tu. <laughs> kalau gambar tu maksudnya kalau kita besarkan dipecah dia ada raster. Kalau kita besarkan macam mana besar pun gambar dia tak tak bergerigi tu ah ha, itu adalah vector. Dia oh, sharp. Sharp lagi panggil ah, ha, gambar eh. <laughs> kalau kita besarkan macam mana pun dia sharp. Ah ha, itu adalah vector. Okey, baik harap dapat menjawab soalan lah lagi. Adik-adik uh, saya tengok uh, sambil, sambil tu ya, saya pun meneliti lah ya komen-komen uh, dekat ruangan chat tu tadi dari pelbagai daerah uh, di uh, apa di, di Johor ni lah ya dari Kota Tinggi, Segamat, Keluang semua pun ada. Uh, jadi adik-adik kalau ada soalan nanti boleh terus tanya doktor ni. Susah tau nak dapatkan doktor ni. Kena masuk UTM dulu baru boleh jumpa. Kan? Okay. <laughs> okey kita bawakan khas ni Satu jam secara langsung ini jadi kalau adik-adik ada soalan aa, boleh terus ajukanlah ya nanti saya dan kawan-kawan di -kawan belakang tabi pun boleh bantu jawab ya aa, untuk ni okey okey tak apa mungkin doktor boleh teruskan dulu sementara saya tunggu kalau soalan saya mencelah lagi ya. doktor boleh ya. boleh okay. tak ada masalah <laughs> okey saya so, dia berbalik kepada persoalan tu pun dia sebenarnya ada perisian khusus hmm. untuk vektor eh So yes, yang seperti tekan tadi lah ad uh, Adobe Illustrator ataupun Adobe Animate Okay kedua-duanya boleh kita gunakan untuk tujuan untuk men, uh, untuk mengetahui sama ada jenis vector ataupun image. Selain daripada tadi, saya pun lupa. Uh, format file tadi tu eh. Uh, itu pun boleh kita kenal. Kenal pasti. Iaitu dot, uh, .ai, .eps dan SVG. Ha, itu pun dari situ pun boleh kita kenal uh, jenis uh, grafik tersebut. Okey, seronoknya saya sambung uh, prinsip keseimbangan. Ha, saya kata tadi lah. Ha, ada bentuk yang formal iaitu asymmetric dan ada bentuk yang symmetrical. Okey, symmetric betul-betul symmetric lah. Ha, contoh kedua-duanya. Good example, ni bad example. Okey, ha, walaupun dia cerita tadi pasal ruang. Ha, tapi banyak lagi ruang sebenarnya dan bila kita buat design tu lebih menarik eh berbanding uh, tengoklah dia punya text pun satu dua paragraf saja tapi ini dibagi-bagikan kepada tiga segmen empat enam segmen so perhatian pengguna tu lebih lagi tertumpu pada uh, yang balance macam ni eh <coughs> nampak balance janji nampak balance kita nampak balance kiri kanan atas bawah dan sebagainya So cukup memadai. Okay. Uh, dan ini uh, jadi uh, huruf penghurufan. Uh, okay gambar yang digunakan tu perlulah seimbang eh. Uh, dengan kata lain semua alim visual dalam, dalam satu tu sama berat kita lihat. Okay. Okay ini satu juga. Uh, tadi tu seimbang kiri kanan. Ah uh, ini pun seimbang dari atas dan bawah. Kalau kita lihat kan. Okay seimbangannya. Eh? Ke atas ni digunakan warna hitam dan yang biru. Dan ada image. Tapi kalau dilihat bahagian bawah diberatkan dengan teks yang besar. Uh, kemudian di bahagian bawah ni reka bentuk web eh? dan beberapa elemen yang ada lah. Okay. So tegakkan satu elemen atau ID saja yang boleh menjadikan pusat minat dan pusat perhatian. Okay. Kalau kita lihat sekali imbas mesti kita baca di bahagian atas dahulu Eh? Okay, warna penghubungan tertentu, saiz dan ruang sebagainya untuk menegaskan idea tersebut. Okay, ini maklumat tambahan saja tapi yang kita nak lihat tajuk utama. Itu yang dimasukkan. Okay, so itu saya bagikan kepada prinsip, tadi banyak-banyak prinsip tu. Saya bagikan kepada prinsip asas, uh, keseimbangan dan kes, penyatuan. Eh. Okay, jenis-jenis grafik saya rasa semua banyak saya tahu. Okay. So, first adalah grafik bentuk gambar. So, ada juga pendapat mengatakan titik walaupun setitik. Titik ni, ha, itu pun boleh kita jadikan sebagai grafik. Eh. So, grafik ada beberapa jenis iaitu gambar sebenar. Okay, ini gambar kat mana eh? Aku Saya rasa bukan kat Johor. Okay, ha, gambar kartun. Ini ha, ni keluar main ni. Ha, saya rasa murid-murid uh, atau pelajar-pelajar yang baru ni mungkin tak pernah tengok keluar mat. Kalau zaman saya memang keluar mat. Okay. Ini favorite ni pukul tujuh, campak back tengok ni dulu ni. Ya, yeah. ini favorite saya dulu ni. <laughs> Okey, uh, kemudian gambar lukisan. Uh, ha, ni, ini bentuk kartun lah. ini ha, gambar lukisan. Okey, agung kita. Kemudian bentuk graf. Okey ataupun cahit tak kisahlah bentuk graf apa dan sebagainya. Ha, ini sebabkan inilah semalam kita cuti eh. Yeah? <laughs> Okey <coughs> ha, ini, ini statistik goal statistik ya. Eh. Okey dan simbol <coughs> ikon dan sebagainya pun adalah uh, <coughs> adalah jenis grafik. So kita ada lima jenis gambar sebenar, gambar kartun, lukisan, graf dan ikon simbol dan sebagainya lah. Okay, dan fotografi yang ini tadi kategori pertama gambar sebenar ataupun kita panggil fotografi lah gambar yang realistik lah eh. Okay, gambar yang kita ambil sendiri menggunakan kamera, uh, kamera sekarang kamera digital. Okay, ataupun kamera phone kita. So, senang saja nak ambil. Dan sebenarnya dalam fotografi pun ada prinsip-prinsip dia kan. Eh. so, itu fotografi lah eh. Okay, contoh pemandangan keindahan dan lain-lain lah. -lain, eh. So, kita gunakan sebagai latar belakang Okey ataupun untuk tujuan suatu paparan skrin. Okey so kita boleh ambil sendiri dan kita boleh download daripada internet. Okey sekarang selalunya isu bila kalau kita download daripada internet sel selalunya isu copyright eh. So hati-hatilah. So ada yang yang jaga copyright dia. So selalunya satu Itulah lama yang selalu saya ambil gambar free royalty dekat Unsplash. Okay. Sebenarnya banyak lagi ya. Eh. Itu salah satulah Unsplash. Okay, kemudian lukisan, uh, ni pun lukisan uh, dulu saya walaupun saya major grafik tapi mak saya ada kelas-kelas ilustrasi -kelas -kelas eh. So dah berpuluh tahun tak melukis dah tangan saya dah keras. Okay, gambar yang dilukis sendiri okay uh, so menggunakan tangan ah uh, selalunya di gambar tersebut mungkin tak ada dalam bentuk foto so terpaksalah gunakan tangan untuk menggantikan gambar yang tiada Okay uh, ah gambar dia, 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 dia tak? Ya. Uh, siapa mahal tu ya sama gambar ni kalau jual ni eh? siapa uh, kalau tahu siapa pelukis dia alamat saya dia famous ni <laughs> <laughs> Jafar. tak boleh hayat tak ya type. ja Jaffa antara pelukis watercolour uh, watercolor yang terkenal di Malaysia lah. Dia suka uh, melukis gambar-gambar uh, uh, nature. Okay dan uh, bentuk abstract pun ada dan bentuk yang saya tunjukkan je lah gambar sebenar. Okay so itu bentuk lukisan, hoki kartun, uh, bentuk ilustrasi lah. Okay uh, yang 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 uh, yang berada dalam kelasnya tersendiri eh. Uh, so kita kat Malaysia ni, kita kenal ni lah, Upin Ipin, siapa lagi, Agent Ali tapi bentuk 3D. Okay. Uh, kalau yang bentuk 2D tadi tu lah, Keluang Man. Uh, kalau ingat siapa dulu, uh, apa ni, Keluarga Sidik. Uh, itu antara kartun-kartun eh, yang, yang diproduksi di Malaysia. Okay, kalau kita nak bandingkan dengan Walt Disney memang uh, dulu jauh lah sekarang dah boleh hampir sama eh teknologi pun semakin maju so hasil uh, kartun di Malaysia pun boleh tahan juga eh? dan kartun boleh juga berbagai bentuk okey perabot boleh tu tumbuhan objek dan sebagainya dan hmm. selalunya kalau kita gunakan grafik kartun ni so selalu, selalunya kumpulan sasar kita tu adalah anak-anak hmm. lah, eh? Yeah. Uh, doktor mungkin saya boleh menjelaskan sebab saya nampak ada satu soalan Daripada Malina Nordin, saya sini cikgu ni Dia tanya, yeah. doktor maaf tanya, boleh ke poster digital Kita kombinasikan antara gambar real dan kartun Ataupun black and white, ha, macam mana? Kombinasi tu kena tak ke macam mana? Okay, bergantung kepada isi kita Kalau kita nak sampaikan apa isi content kita nak sampaikan tu ha, Tapi saya, pada pendapat saya lah Memang kalau saya ni, saya memang Uh, saya akan suruh student saya kalau guna gambar sebenar, gambar sebenar saja semua. Kalau guna kartun, gambar kartun semua keseragaman tu. Ah uh, tu jadilah ke, uh, prinsip kesatuan tadi tu. Supaya tak mengelirukan uh, pembaca. Ah ada okay. uh, prinsip nak jawab nah ha. yeah. <laughs> eh. prinsip yeah. penegasan tadi tu eh uh, yeah, yeah, kontra yeah. seimbang. Ha. Saya pun buat nota ha. juga ni doktor, banyak juga saya belajar ni. <laughs> tak sempat ambil degree apa tadi teknologi. <laughs> <laughs> jadi, yeah, nah. ada, jadi ada soalan lagi doktor? Ha, ada, ada ada soalan lagi boleh doktor ya? Ada ha, boleh. Ha, okay dia kata sesuai ke dalam satu poster daripada Mizari Riana eh, sesuai ke dalam hmm. satu poster ada gabungan gambar lukisan dengan ikon serupa dengan tema lukisan tersebut? Ha, macam tu soalan dia. Ada, boleh, boleh. Nanti ada si contoh saya tunjukkan nanti. Sabar, sabar. Ada contoh. Okey. Uh, sampai so, akhir rancangan lah ya. sambil tu saya juga nak pesan pada adik-adik. dia dah tanya link kehadiran ni. Dia tak sabar-sabar. <trisi> ya. Jadi uh, macam biasa link kehadiran kita akan kongsikan uh, di akhir siaran nanti. Cuma uh, menariknya hari ini biasa kita buka satu jam je doktor. Tapi hari ini kita bermurah hati lah ya sebab link kehadiran kita akan tutup jam 11.59 malam nanti ya. Sebab kita nak bagi peluang lah oh untuk murid yang tak dapat uh, tonton dan uh, mungkin boleh tengok rakaman lah sebab ialah faham mungkin dalam uh, sekolah agama eh. Itu pun hari okay. ni kita mencecah hampir 500 tontonan. Uh, alhamdulillah. Oh, ramai. ramai. peminat doktor ramai. ni. ramai peminat <laughs> doktor ni. Saya percaya. <laughs> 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 Ada pulipin lagi dia masuk kan. Okey. Teruskan doktor. Okey saya teruskan eh. Okey graf. Ha, ini bentuk graf lah. Okey selalunya kita nak tunjukkan statistik dan sebagainya. Ha, tak sebestinya gunakanlah jika maklumat kita sampaikan tu nak menunjukkan uh, sesuatu pencapaian dan sebagainya. So graf ni antara satu kategori grafik juga eh. So uh, seperti tadi ya, uh, ikon, simbol, garis dan butang. Uh, ni pun kadang-kadang kita gunakan. Nanti saya ada contoh saya tunjukkan bagaimana ikon-ikon ni digunakan eh. Dan ada pelbagai uh, kita boleh muat turun daripada internet banyak sangat ikon-ikon eh. Kena sesuaikan lah dengan maklumat yang kita nak sampaikan dan selalunya Uh, ikon-ikon ni ataupun simbol ni kita gunakan dalam sistem navigasi lah terutamanya dalam perbinaan lama web. Okey. Okey tapi selalu ada juga yang menggunakan ikon-ikon ni dalam uh, poster dan sebagainya. Okey kesan reka bentuk grafi uh, banyak sebenarnya. Okey lebih mudah difahami dan jelas uh, untuk dibaca. Ha, maklumat menyeronokkan kalau teks saja mungkin terlalu bosan walaupun teks tu adalah salah satu grafik tapi kalau teks saja mungkin akan membosankan. Okey dan bila membosankan tak adalah interaksi di antara penyampai dengan apa yang nak disampaikan. Okey, ha, penyampaian lebih berkesan seperti kata dia kalau tunjukkan gambar perahu saja. Hanya gambar perahu, tak tahu apa-apa. Ha, so mungkin interpretasi orang berbeza-beza. Ha, seperti kata dia penyampaian lebih berkesan. Kombinasi grafik dengan teks tu akan penyampaian tu akan lebih cepat dan lebih berkesan. Okey, dapat menarik perhatian pengetahuan. okey menyampaikan maklumat dengan lebih pantas dan tepat, menjadikan keseluruhan penyampaian lebih menarik. Ah, ha, ini penting ni, menarik eh. Menarik terutamanya dalam masuk pertandingan kan? Ah, ha, menarik perhatian juri. <laughs> Nak menang. Okey ah, okay, kemudian penekanan tadi tu lah. Apa idea yang kita nak sampaikan dalam poster kita tu ha, Itu yang penting So kalau boleh ringkaskan lah Kalau yang rasa maklumatnya panjang sangat nanti ha, Mungkin cuba ringkaskan Okey saya masuk bagian tips mereka bentuk poster Okey uh, Ada beberapa panduan yang boleh mungkin boleh diikuti tak ikut pun tak apa saya tak marah pun tak kecik hati pun <laughs> kita okay, adalah okey uh, kena pasti maklumat poster anda okey kena pasti maklumat poster tu Mak maklumat yang kita nak sampaikan tu maklumat apa ha kena kena pasti kemudian pertimbangkan kumpulan sasaran kita macam tadi lah kalau nak gunakan kartun tadi tu mungkin isi kita tu lebih kepada isi untuk kanak-kanak okey a uh, tempat Tempat, uh, tentukan tempat anda ingin kongsikan poster ha? Kalau uh, bentuk digital tu selalunya kita bentuk dekat blog ke Dekat lama web dan sebagainya lah kan Tapi kalau untuk tujuan printing tu kita kena print Lepas tu tampak lah dekat papan kenyataan dan sebagainya Okay, pilih template poster Seperti katakan -kata, dah jadi Okay, so dalam cover uh, Untuk untuk ni kan kita gunakan cover kan ha, Ada macam-macam template boleh pilih dan sesuaikan dengan isi kandungan kita dan kumpulan sasak kita. Okey, dengan adanya Canva ni sekarang amat mudah nak membuat grafik berbanding zaman saya dulu kena mahir Adobe Photoshop. Tak pun Corel Draw. Tak pun Paint. Okey, ha, sekarang ni Uh, register je secara percuma uh, Tapi limited lah yang percuma eh. Tapi ok lagi, ba masih banyak lagi pilihan kita eh. Sebenarnya ada macam-macam lagi uh, Dia punya, apa ni Selain kambar eh, sebenarnya okay, Ada free Hello. pick uh, Free pick, apa lagi saya gunakan Pen, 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 apa Saya pun dah lupa lah, banyak sangat dah okay, <laughs> Tapi saya paling suka gunakan free pick uh, Itu banyak gambar Bentuk vektor Okay, uh, kemudian skema warna yang kita pilih tu mestilah relevant. So ada uh, warna ni pun ada psikologi dia. Eh? Uh, so, macam, macam macam warna merah. Maksudnya merah tu marah dan sebagainya lah. Tapi kalau untuk orang Cina merah tu ada ong. <laughs> okay, uh, so, dia ada psikologi warna. Gunakan font yang berbagai seperti katakan tak bukan berbagai maksudnya dalam satu poster tu ada lima jenis font. Bukan eh. Pelbagai tu maksudnya itali, bowl, kecil, besar. Itu yang dimasukkan eh. Okay, gunakan ikon untuk menambah reka bentuk poster anda dengan lebih cantik. Ha, saya kata tadi, ada tanya kan tadi ya. Ada ikon, boleh tak sesuaikan dengan ikon? Nanti saya tunjukkan contoh. Okay, dan foto yang berkualiti tinggi eh. Ha, supaya gambar kita macam kalau kita besar tak nampak bergerigi. Ha. So, saya kata tadi, unsplash. Saya suka gunakan unsplash. Alamak web ni dia free free copyright. Okay. Cuma mungkin kalau kita untuk tujuan komersial tu kita just nyatakanlah ambil gambar siapa. Itu saja. Okay muat turun dan export format yang betul lah. Ha, saya tadi lah. Tadi kita dah kalau nanti saya tunjukkan tu eh. Kalau kita buat kat gambar tu kita nak download format apa. Okay inilah dia matlamat poster kita kena kenal pasti matlamat poster kita ni. Contoh ini antara contoh eh. Haa. So kita nak fundraising untuk tujuan uh, apa dana. Okay, ha uh, ni untuk conference. Okay, so ini untuk matlamat. Uh, kumpulan sasar kita sama juga tadi ha, saya gunakan uh, konsep fundraising ni. Eh. So maksudnya tengok kumpulan sasar kita nak mencari dana. Selata so, belakang tu digunakan macam orang susah sikitlah kanak-kanak riang tapi dalam suasana yang agak serba kekurangan. Okey <coughs> okay, kemudian pride color run ni contoh. So digunakan gambar ni untuk poster. Okay, saya katakan ruang space ni. Ha, ha, ni kalau lihat taklah maklumat tu terlalu penuh. Tengok. Poster kita oh sayang ni poster kita ada banyak lagi ruang. Kita besarkan lagi maklumat ni supaya orang senang. Sebenarnya tak. Kadang-kadang apa ni terlalu penuh ni menyebabkan orang tak nak tengok poster sebab terlalu padat ha ini gunakan ruang space eh ah ha, ni saya katakan template tadi ha, contoh tadi saya katakan Canva okey ha ni vintage ah ha, ni pun under, antara satu uh, lama web yang menyediakan uh, apa template-template yang secara percumalah okey ha ni contoh-contohnya banyak sekali contoh. ikut tema, ikut keseluruhan maklumat yang kita sampaikan dan pilih dan tukar saja maklumat ni. Agak mudah. Okay. Dah, dah ada template. Uh, dulu tak ada. Dulu memang kena perak otak, kena buat uh, daripada kosong. Sekarang amat-amat mudah. <laughs> Jadi uh, saya sudah menjawab juga tu doktor soalan daripada Afiq Rifki tadi doktor saya nak tanya selain daripada penggunaan Canva Apakah aplikasi lain yang hampir sama dengan Canva yang boleh digunakan oleh mereka yang baru saja ingin belajar buat rekaan grafik ni Jadi itulah antara, jawapan ni Vengage macam itulah doktor ya eh? yeah, Vengage dengan free pick Free, pick Free pick Okay. Itu pun antara dalam Okay <laughs> okay, uh, ah, skema. Okay, skema warna tadi macam ni. Contoh skema warna. Sekarang, ah, sekarang ni dia buat poster tentang environment day kan. So environment day dia tu lebih merujuk kepada warna hijau. So dia gunakan skema warna yang sama tengok. Saya, tengok, saya katakan tadi. Gunakan warna hijau tua, warna hijau muda dan sebagainya. Okay, uh, ah, ni gunakan skema warna biru. Uh, ah, ni gunakan ikon tadi ni saya katakan tadi. Uh. Okay. Ada ikon ataupun simbol-simbol yang boleh digunakan dalam design kita. Okay, uh, penggunaan font. Uh, ni saya kata-kata lah. Uh, ni kontras, tak kontras tengok. tengok. Ni contoh yang kurang baik dengan contoh yang baik. Mana lebih senang baca. Betul? Kalau lihat pun memang ini sebelah kanan ni lebih lebih senang dibaca dan lebih senang dilihat. Okay, so tak kontrasnya. Tak susah nak baca pun Ini dalam background hijau Tights warna hijau muda So kalau gunakan lebih gelap lebih cantik lah okay. Uh, seperti kata side style Tengok ini gunakan uppercase lah kalau, ju, kalau dalam design pun jangan gunakan semua uppercase Okay uh, Kombinasi ada uppercase yang Penegasan yang kita nak tegaskan kita gunakan uppercase dan maklumat-maklumat yang lain tu mungkin kita gunakan kombinasi Lowercase dengan uppercase Okay, ini tadi penggunaan icon sama juga Okay, plastik. Ini gunakan icon-icon Ini icon-icon ni banyak sebenarnya dalam internet Seperti kata tadi, freepik.com tu eh. So mudah untuk kita kena doa Tapi kena ada Adobe Illustrator untuk edit Untuk ambil gambar-gambar tu Okay, ini penggunaan icon tadi Sesuai dengan data contohnya nak tunjukkan data dia gunakan ikon berbentuk data. Okey nak tunjukkan uh, MRS uh, executive uh, team uh, team ini gunakan orang yang macam lah, di sebalik tabir. Okey so penggunaan ikon nah, ni pun sama juga gunakan mata dengan kanta pembesar. Okey nah, ni gambar berkualiti seperti saya kata tadi lah. Uh, dalam Canva pun dah ada sedia dia. Uh, dah ada ada. Type je dekat kat, kat sini Misal kata type keyword eh Misal kata anda nak mencari kamera Kamera digital, type je di kamera digital dia akan keluarkan dan kita boleh gantikan dengan Template, eh, kata template tu guna gambar lain Kita nak guna kita nak gantikan gambar tu kepada gambar lain So kita just type kat sini dan gantikan gambar tersebut kepada gambar yang Kita kehendaki Okay ada masa lagi eh? Ha, sikit, sikit lagi. Okey. Ha. Mungkin ah. dalam ha, ada sembilan minit lagi doktor baik so, ah, ada soalan-soalan nanti boleh kita boleh tanyakan juga. Yeah. Okey boleh ke letak okay, warna kuning sama dengan background? Ah, ha, tapi bezanya terang dan gelap tadi macam doktor dah cakap tadi lah warna hijau dengan hijau muda tadi kan? Yeah, boleh ke sama warna yeah. dengan background? Ah, ha. Tak sama tak boleh. Susah nak baca. Tak jadi eh. Ha, tak buat kontras tadi, penegasan tadi kan? Yeah, ha, tak macam tak tu. Prinsip <laughs> kontras. Ha, perisik prinsip kontras tadi kena ambil kira. Okay. Okay. Ha, kontras. Okey. Ah kontras. Ah kita di mana? Okey. Ini tadi ah uh, kalau saya rasa ada soalan lagi. Ah oh, tak ada mungkin doktor boleh teruskan dulu? Okey ah uh, saya rasa konsep semua apa? Uh, apa laman web yang berkonsepkan macam gambar ni saya rasa semuanya ada kemudahan untuk download eh so seperti saya katakan katullah ha, kalau siapa yang pesan guna web tu saya rasa gambar ni semua dah tahu kot nah ha, ni dia ada simbol crown ni maksudnya dia kita kena belilah langgan setiap bulan okey kalau lihat kan svg ha, format apa tadi ni ha, ni quiz pop quiz ni grafik jenis apa grafik jenis vektor. Ha, boleh Di, boleh coverkan grafik ni dalam untuk uh, vektor. Tapi ha, uh, kena langgan lah. Okay. <grafik> okay. So ini bila kita dah siap. Bila contohnya dah ada design, dah tukar dah masukkan tag dan sebagainya. Dan kita nak download dalam format terakhir. Ha, ikutlah uh, penganjur dia nak format apa. JPEG, pdf png uh, so di suggest pdf standard uh, pdf png ah uh, mp4 uh, gif uh, mp4 ni lebih kepada video kadang-kadang eh? uh, ada tablet dalam tu dia ada banyak slide bila banyak slide ni kita boleh bentuk buat bentuk uh, video uh, tapi kalau poster statik saja sama ada jpeg png ataupun uh, pdf standard untuk tujuan elektronik tapi kalau untuk nak printing pilih uh, pdf Jangan pilih gif ya. Ha tak pakai bawah ni. Okey, ah, short clip no sound. Ah, maksudnya dia akan convert kepada bentuk animasi ringkas tanpa ada bunyi. Okey, so inilah kesesuaian dan boleh pilihlah. So selalunya saya suka bentuk PDF. Okey, sebab format dia apa ni saiz file kecil tapi kualiti gambar dia masih cantik, masih jitu. Okay, so itu sepanjang apa, apa yang kita bincangkan. Eh. So uh, melalui pembincangan ini, so, saya just sim, apa, terangkan beberapa prinsip utama yang asas saja eh, dalam grafik. Okay, dalam mereka bentuk grafik. Dan Uh, kita juga boleh mengenal pasti beberapa jenis pengurusan grafik yang boleh digunakan pakai dalam mereka bentuk secara berkesan. Seperti saya katakan tadilah, mungkin saya terangkan dekat sini hanya tujuh. Tiba-tiba ada cikgu-cikgu, ada pelajar-pelajar yang google dekat google dekat ni, jumpa pula ada dua belas. Ada apa yang saya tunjukkan tak ada. Seperti saya katakan dulu, pada peringkat awal dulu itu yang standard tujuh prinsip uh, grafik. Tapi sekarang ada kalau saya dah senaraikan tu lebih kurang ada 12. Okey ada movement, ada pattern dan sebagainya. Ada proportion pun ada. <laughs> maksudnya proportion tu maksudnya ah ha, macam-macam. Kalau kita kecilkan gambar tu kita kena ikut skala yang betul. Ha, takut nanti gambar tu orang tu cantik je kurus. Tapi bila kita tak besarkan ikut proportion, dia jadi gemuk pula orang tu. Ha, itu maksud dia. Eh? White eh. White punya yes. ni eh. Kalau diri sekali. ujung tu jadi kembang. Uh, sebab tu <laughs> saya selalu tak nak diri ujung. Saya memang tak nak diri ujung doktor. <laughs> doktor jadi saya nak tambah sikit ya tentang kembar tadi sebab dapat malam-malam Cikgu share. Ya. Uh, khusus untuk murid-murid uh, Negeri Johor terutamanya yang menyertai pertandingan reka bentuk uh, poster digital 5 ni nanti uh, anjuran uh, Jabatan Pendidikan Negeri Johor jadi anda semua berpeluang untuk dapatkan akaun education Uh, secara percuma nanti uh, dia Ada kelebihan dia kalau account yang education lain kan Yang asas tadi lain oh, dia, dia tak ada crown-crown yeah. banyak tu lah ya? uh, Macam cikgu-cikgu yeah, cikgu pun dapat special uh, Rugi kalau cikgu-cikgu pun tak guna kan uh, okay. Jadi uh, jadi tunggu nanti kita akan update Dan sebarang update tentang tema Saya nampak ada soalan tadi tentang tema Nak buat solo, nak gerak solo, berduit dan sebagainya uh, Ada dia punya uh, tema dan syarat dia Dalam grup telegram uh, Kita dah share tapi kalau belum join Uh, boleh uh, boleh ah uh, kliklah pada link yang nanti saya percaya tak kelahkan kongsikan ah uh, grup Telegram Canva Murid Johor uh, macam tu okey kita ada 4 minit lagi doktor mungkin uh, doktor boleh buat uh, penggulungan ataupun <laughs> summary ke apa kan. atau kalau ada soalan saya scroll sekejap kalau ada soalan-soalan lagi ya boleh uh, format apa yang sesuai untuk buat poster ah uh, tu tadi doktor dah sebutlah ya tapi mungkin apa yang terbaik tadi mungkin elakkan guna uh, gif tadi ya ah uh, So dan ini mungkin ikut lanjutan kot. Buat ah pada moderator. Lanjur eh. Ah. Okay. okay. Yeah. Kalau tengok ini poster dibuat menggunakan presen sesuai size A4 orientasi landscape atau portrait dan disimpan dalam pilihan format PNG, JPEG atau PDF. Ha jadi okay. boleh tengok nanti dekat uh, terma dan syarat ya eh, ada dalam grup Telegram. Ada adik kena baca dulu. Ha, baru boleh tahu eh kena buat tajuk apa ni Kena buat tajuk Microsoft ke Apple ke apa kan ha, Jadi adik-adik kena juga join Kat situ lah ada maklumat semuanya Boleh ya? Okay kalau ada soalan lagi ha, Masa doktor pun oh, Tinggal mencemburi kita juga Kita dah dalam 2-3 minit lagi Okay link kehadiran Saya rasa kita boleh kongsikan Okay jadi, Doktor kalau nak buat penggulungan Oh, sisi penggulungan ah. macam perbahasan pula kan? Tak ah, ah. ada gulung tadi. <laughs> ada gulung, <laughs> dah tergulung habis. Okey okay lah. Okay. Uh, insya Allah InsyaAllah eh, tahun depan Insya insyaAllah saya akan terbitkan buku ni warna dan tipografi ke uh, kepentingan dalam rekaan eh, ataupun rekaan mereka bentuk grafik. Eh. So insyaAllah lah. Tapi ini cadangan uh, apa cover saja. Uh, isi dah siap dah. Cuma cover ni belum diputuskan lah. Tapi saya buat sendiri ni. InsyaAllah kalau keterbit nanti uh, bolehlah beli buku saya untuk jadikan panduan eh. <laughs> okay. Cantik. Saya rasa macam makan aiskrim pula doktor. <laughs> aiskrim asyik pedal pop kan Petang-petang <laughs> <laughs> ni dah lapar pula kan Okay Jadi nanti bila dah terbit ya, Jangan lupa dapatkan buku doktor ya Banyak ilmu saya rasa doktor kongsikan ni Bukan calang-calang penulisnya ya Okay uh, Jadi kalau itu saya nak ucapkan uh, Terima kasih banyak atas kesudian Dr. Charudin Uh, kanan Sekolah Pendidikan Fakulti Sains, Sosial dan Kemanusiaan Universiti Teknologi Malaysia Atas kesudian bersama kita uh, Para guru, para anak murid uh, Sekitar Johor dan juga saya rasa merentas Negeri juga kita pada petang ni Doktor uh, yeah. Jadi uh, sekali kami ucapkan terima kasih uh, Atas perkongsian yang saya rasa sangat Bermanfaat Uh, banyak juga input eh, uh, saya pun take note juga uh, Kalau soal tu saya tengok nota balik lah kan <laughs> Okay, uh, dan uh, link hadiran saya rasa kita dah kongsikan Dan uh, kepada yang telah mendaftar uh, Suka untuk saya ingatkan uh, Kita akan adakan siri bengkel pada hari Rabu ini uh, Hari Rabu eh, uh, mengikut temai eh? uh, Kita akan adakan melalui platform Google Meet Kat mana dah dapat link Google Meet? Sekali lagi dekat Telegram Canva Murid Johor Okey adik-adik uh, boleh kongsikan, aa uh, boleh kongsi, boleh masuk pada grup tu uh, Dan tengok dan syarat dan juga nanti boleh dapatkan link Untuk join grup mana contohnya kalau tahap 2 Aa uh, boleh dapat link mana jadi kita akan ada beberapa guru yang saya Saya, saya percaya mahir lah ya eh, dan pakar juga Dalam Canva untuk kita bantu macam mana nak create poster Ha uh, kan jadi Canva dah banyak membantu sebenarnya jadi nanti adik-adik uh, akan tahu tahap 2 contohnya aplikasi-aplikasi uh, lain Contohnya kuisis, kahur dan sebagainya uh, Kalau tahap 1 tu Microsoft contohnya kan uh, Jadi ada dalam terma dan syarat yang kita dah kongsikan Okay dan uh, terima kasih juga uh, untuk yang di belakang tabi hari ini uh, Afiq dan Afiqah Encik Rafiq dan Afiqah ya, yang setia bersama kita untuk bahagian teknikal Dan suka juga untuk saya memberi kredit kepada uh, channel ini Iaitu Star Smart TV, Sekolah Kebangsaan Temenggong Abdul Rahman uh, Mungkin boleh berikan like dan subscribe channel ini Tanda sokongan uh, atas uh, program jalinan dan jaringan Bersama Jabatan Pendidikan Negeri Johor Okey, terima kasih sekali lagi dan uh, untuk itu saya rasa kita dah sampai ke akhirnya. Saya harap soalan dah terjawab, dah terungkai segala permasalahan kan. <laughs> Okey, ah, uh, dia yang cakap uh, terbaik pengusian. Terima kasih doktor. Oh, banyak terima kasih doktor kan. Okey. Okey, terima kasih yang <laughs> serik doktor. Okey, uh, dan untuk itu akhir sekali saya Cikgu Faradila Binti Mohamdan dari Sekolah Kebangsaan Bandar Penawar II. Masalah kemudian anda pada hari ini ingin uh, memohon ajuan ampun dan maaf atas kehilafan ataupun Uh, sebarang kelemahan dalam mengendalikan uh, Sisi webinar pada pekan ini Jadi adik-adik jangan lupa untuk bersama lagi kami uh, Pada hari Rabu nanti melalui platform Google Meet Ya, Kita akan uh, buat hands on di situ okay? Dan uh, link hadiran telah dikongsikan uh, Dan uh, uh, kita beri peluang kepada adik-adik nanti Boleh kongsikan link ini untuk Yang terlepas menonton secara, secara langsung Boleh tengok rakaman ini Dan boleh isi link kehadiran selepas itu boleh ya kita akan tutup jam 11.59 malam nanti Pukul 12 habis dah kan okay. Jadi untuk itu saya rasa kita telah sampai ke penghujungnya Itu sahaja dari saya Terima kasih banyak-banyak Jumpa lagi dalam siri yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi bye